Okay guys, morning. Apa khabar semua? Hari ni episod di Kalang Meranti. Aku nak tunjukkan bagaimana tenaga daripada solar berfungsi untuk menerangi rumah, lampu, digunakan untuk charge handphone, power bank, mungkin boleh pasang kipas sekali. So tu, kalau kita tengok dekat luar rumah abang aku ni, dekat atas bumbung, dia letakkan panel solar. Aku kira dia punya panel solar berukuran lebih kurang dalam 1x2 meter lah. Lebih kurang lah ya. Kalau kita tengok tu. So panel solar ni akan membawa power lah. Akan apa, satu panel yang boleh convert dan hasilkan tenaga elektrik, convert ke satu solar charge controller untuk di convert jadi power. So jom aku bawa ke dalam rumah bagaimana ia berfungsi daripada tenaga solar tadi, daripada panel solar tadi tu. Daripada panel solar akan bawa power ke dalam apa ni, rumah. Jom. Power daripada panel tu tadi akan disambungkan wayanya pada solar charge controller. Dia ada satu alat. Ada satu alat yang ini dia, solar charge controller. 12 volt, dia akan hasilkan power yang stable untuk charge bateri. Bateri ni ialah bateri lori. So daripada ni akan hasilkan direct power. Akan ada satu converter kat sini yang akan hasilkan power yang stable untuk power lah, elektrik lah, untuk digunakan sesuai dengan peralatan elektrik di rumah. So ni ada dua socket plug yang boleh kita sambungkan. Socket plug ni ada yang di convert apa, disambungkan ke ni switch lampu, ada juga disambungkan ke plug. Sambungkan ke plug kat sini. Oh, ni dapur, kawasan dapur. So plug kat sini. So korang boleh charge power bank ke, handphone ke, ataupun gunakan apa ni, ni plug kipas. So kita tengok apa yang berlaku. Kipas boleh berfungsi ke tak? Berfungsi ke tidak? Alright, berfungsi. So kipas boleh berfungsi. Berfungsi dengan baik. Dengan ada kuasa solar. Okay guys, ini dia hasil dia. Sedikitlah aku nak tunjuk macam mana apa ni, bang aku buat elektrik berkuasa solar untuk kegunaan rumah lah. Sesuai juga untuk pasang lampu. Kalau ikut kata abang aku, dia punya, kalau pasang lampu secara berterusan, kalau pada malam tu boleh tahan 8-9 jam. Boleh tahan sampai pagi juga sebenarnya. Daripada pukul 7 petang kita start pasang lampu tu, boleh tahan sampai pukul 6 pagi, 5 pagi. Tak payah tutup lampu tu, terus pasang ni. So masa kita tidur biasanya kita akan tutup lampu dalam rumah lah. Lampu dalam rumah kita akan tutup. Lampu kat tu, lampu kat rumah tu kita akan tutup. Dan apa ni, kita pasang lampu luar je lah. So ni dia berfungsi. Kipas pun boleh pakai. Sesuai lah. So gunakan bateri ni je. Bateri, size bateri lori. Tapi kena ada alat lah. Dia kena ada solar apa ni, charge controller tu untuk charge bateri ni, dapatkan power yang stable. Kalau dia tak pakai solar charge controller ni, nanti akan overcharge. So dia akan control charge untuk bateri. Daripada bateri ni, power dia akan sampai ke satu converter lagi untuk dapatkan power yang sesuai untuk kita letak plug. Okay guys, dalam rumah ni dah dia ya. So korang boleh charge handphone, charge power bank. Ni korang boleh charge power bank, charge handphone. Okay, selain daripada panel solar yang ada dekat atas bumbung tu tadi, dekat sini pun ada solar, ada panel solar khas je untuk lampu. Panel solar yang khas untuk lampu dalam ni,
Tu kalau korang nampak kat atas tu, yang situ, tu lampu khas untuk terangkan ni lah. Dia tak share panel dengan bateri tadi. So panel solar ni khas untuk lampu lah. Lagi satu kat sini pun sama. Dekat sini pun ada panel solar yang khas untuk lampu. Tu panel solar tu khas untuk lampu. Ini untuk lampu spotlight. Tu lampu spotlight. Alright.